Presiden Amerika Syarikat Donald Trump telah mengambil langkah mengejut apabila membatalkan sidang kemuncak bersejarah dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un yang dijadualkan di Singapura pada 12 Jun nanti. Trump berkata keputusan itu dibuat susulan kemarahan dan permusuhan terbuka yang dilakukan oleh Pyongyang menerusi kenyataan baru-baru ini. Menyifatkan pembatalan ini sebagai peluang yang terlepas, namun Trump tetap mahu berjumpa Kim pada masa lain. Buat julung kalinya, Perkhidmatan Perisikan Rahsia Britain MI6 telah menawarkan pekerjaan ejen perisikan kepada umum menerusi iklan di televisyen. Langkah ini bertujuan untuk menggalakkan lebih ramai wanita dan golongan etnik minoriti untuk menyertai agensi itu. Difahamkan iklan tersebut akan ditunjukkan ketika waktu rehat berita Channel 4 di mana ia memaparkan imej jerung dan gambaran stereotip jahat dalam filem James Bond. In an effort to reduce government expenditure as well as debts, mega projects initiated by the previous government will be reviewed. These may include Bandar Malaysia, Tun Razak Exchange, and the Pan-Borneo Highway. According to the Prime Minister, there will be projects that will be stopped, terminated, or renegotiated to reduce the cost to a level which the government can afford to pay. The government will review a 2016 Memorandum of Understanding signed between Malaysia and Bangladesh for the former to receive 1.5 million Bangladeshi workers. Human Resources Minister M. Kulasegaran said the government wants to reduce the country's dependency on foreign workers and priority is to be given to Malaysian workers. Currently, more than a third of the country's 14 million workforce are migrant workers.